Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian Akhirnya, apa yang disebutkan oleh para netizen selama ini memang berlaku kerja-kerja di atas tapak Rizal Petronas itu 30 meter saja daripada kawasan Ground Zero itu memang terbukti betul disahkan oleh polis Selangor itu sendiri. So sekarang kita ada banyak sangat soalan yang ingin tanyakan tetapi kali ini video saya saya tidak berkersoangan tuan-tuan dan bos dan ada seseorang yang akan membincangkan perkara ini bersama-sama dengan saya. Siapakah itu? Tunggu. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekadar untuk konteks, inilah kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Ketua Polis Langor berkenaan dengan isu letupan pipe gas di mana di sini beliau menyatakan tentang betapa mereka telah mendapati berlakunya kerja-kerja di atas tapak tersebut pada 30 hari Mac tahun 2025 lanjut kita akan luas akan datang tetapi anda tonton video dahulu manakala di bawah uh, siasatan pihak polis uh, di mana uh, pihak polis telah uh, mengenal pasti salah satu uh, hala tujuh siasatan adalah kerja kerja uh, korek uh, tanah yang dilakukan di uh, sekitar kawasan tersebut. Jadi pihak polis mengesahkan bahawa ada satu aktiviti uh, uh, korek tanah yang telah berlaku. Sebelum kejadian dan kerja-kerja itu adalah untuk uh, uh, apa ni menggantikan paip-paip kumbahan yang uh, berada lebih kurang 30 meter daripada pusat letupan. Okay. Jadi uh, pihak polis telah mengenal pasti uh, uh, developer, telah mengenal pasti kontraktor, uh, sub kontraktor dan pekerja-pekerja yang terlibat yang menggunakan dua jentera, satu adalah backhoe dan satu lagi adalah excavator yang telah digunakan untuk mengorek uh, tanah kawasan itu untuk menggantikan uh, pipe pembahan yang sedia ada. Dan kerja-kerja tersebut telah dihentikan pada 30 hari bulan Mac. Okay, Jadi uh, asal daripada setaf pihak polis dapati uh, salah satu uh, bukan salah satu eskavator yang diletakkan di situ turut terbenam dalam uh, lubang tersebut. Okey. Uh, Adakah aktiviti korek ini boleh menyebabkan letupan adalah uh, satu uh, perkara yang perlu disiasat lanjut untuk mengarahkasi perkara-perkara yang lain. Lain-lain keterangan yang perlu uh, dikumpulkan uh, apabila kita menggali lubang itu dan uh, temui keterangan-keterangan uh, yang fizikal yang lain lah yang boleh merumuskan. Adakah aktiviti korek uh, atau tanah tu boleh menyebabkan sebarang letupan ke atas? pipe, pipe uh, gas ini. Okey. Jadi uh, kita masih memerlukan masa untuk uh, untuk ketahui perkara ni lah. Maksudnya kita boleh mengesahkan memang ada aktiviti uh, korek tanah tetapi adakah uh, itu uh, dalam dalam berapa dalam berapa jauh uh, perlu disasarkan lanjut lagi dan seterusnya kita pernah pastikan adakah aktiviti itu boleh menyebabkan letupan uh, letupan tersebutlah. Jadi tuan-tuan sekalian itu kenyataan oleh polis langor berkenaan dengan hal itu dan kita pun dah faham apa yang telah disampaikan oleh pihak polis tetapi untuk ulasan solo saya berkenaan kenyataan polis itu insya-Allah saya akan buat katang pada kali ini saya ingin bawakan anda perbualan saya bersama-sama dengan seorang yang sangat-sangat luar biasa yang pastinya anda rindukan menceritakan tentang isu letupan gas dekat Putra Heights ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian jemput tonton Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rasa-rasanya dah lama saya tak bergandingan dengan sahabat baik saya yang juga merupakan seorang pembentuk pendapat iaitu saudara YB Viral. Ha, rindu tak muka ni kan? Ha. Tapi korang duk tanya YB Viral mana dia pergi. So YB Viral mana pergi? Ada orang kata rindu kat YB Viral. Nama tak nampak. Pergi mana sebenarnya? ada je sebenarnya yang lama tak nampak tu kerana kerajaan madani hanat ni. Ha, ah, <laughs> tak ada. Tapi kita sebenarnya sedang buat, kita sedang lay groundwork sebenarnya. Mhm. Untuk jatuhkan madani. Ha, dan kita dah nampak formula dia, real formula macam mana kita nak uh, buat sesuatu yang boleh jadi uh, game changer untuk apa ni uh, election akan datang dan kita tengah works towards that lah. Mm. Dan various tu yang itu yang kita buat sebenarnya. Um jadi um, kita tahun ini memang itu yang kita usahakan dan kita akan usahakan benda tu lagi uh -huh. um, yang penting apa yang kita nak buat ni rakyat dapat manfaat dan kita boleh jatuhkan bandar ni uh -huh. itu as simple as that tapi menyebut tentang nak menjatuhkan kerajaan sebagainya kan memang kita tahu banyak sangat uh -huh. isu berkenaan dengan kerajaan ini ataupun benda-benda yang kadang-kadang mungkin tak ada kaitan sangat dengan kerajaan tetapi uh -huh. sebenarnya ianya boleh boleh memberikan impact uh -huh. kalau tidak diuruskan dengan betul macam contoh peristiwa letupan pipe gas dekat uh, Putra Heights pada raya kedua hmm. kan Jadi masa tu masa Wyver dia dengar cerita tu. Masa tu Wyver dia berada kat mana sebenarnya? Saya dalam perjalanan balik beraya ke selatan uh -huh. uh, ke Johor. Pagi tu saya terima apa ni uh, banyak mesej daripada abang Razali Muslim uh, OKU yang kita bantu. Ya. Rumah ha -ha. dia berhampiran dengan kawasan sebenarnya. Saya pun tak perasan. Uh -huh. Petang tu baru di betorkan saya hujan tanah. Hujan dia tanah. Tak tahu mana nak lari kat mana masa tu. Uh -huh. Jadi uh, tak tengok dia lagi masa tu kita dah tahu tapi tak tahu setakat mana kerosakan. Keterokannya macam mana ha. tak, tak tahu. Tak, tak tahu lagi tapi daripada judging tengok daripada uh, gambar semua sekali kita, eh this is extremely huge, besar kan. Bukan benda yang biasa-biasalah. Ya bukan benda yang biasa-biasa. So uh, saya reserve daripada buat comments sebab kita nak tahu sebenarnya apa, what's going on. Uh -huh. uh, tapi masa kita jawab dah it is not kerja hianat lah. Kalau kerja hianat then we have a big problem lah. Uh -huh. Kalau jalan satu kerja hianat. Uh, hmm. kalau tak rasanya apa ni uh, dan kena tahu kecuaian pula. Kecuaian hmm. kena tengok daripada mana pula kan? Hmm. Siapa yang terlibat? Kecuaian daripada mana? Saya hmm. macam-macam keluar cerita dan kita dengar dan uh, kita dapat more information datang, more information datang kan. Shocking lah, sangat-sangat memeranjatkan. Banyak sangat information yang menunjukkan seolah-olahnya macam berlaku bukan dah kata macam wave kata lah bukan pengkhianatan. Hmm. Tetapi kerja yang kau marut hmm. yang dibuat oleh pihak yang melakukan kerja-kerja di atas tapak tersebut. Hmm. Imagine eh ha. kita ada apa ni um, for the fact that orang pusing ke sana dashcam semua sekali it seems like ada concern penduduk yang pergi benda tu tengok yes sebab kita dah tahu yang penduduk dah kata dia dah pergi buat complain dekat PBT dia dah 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 dah, dah file kan dah ha. file complain daripada tahun lepas mm and yet nothing is being done okay so kena tahulah complain yang dibuat tu ada tak ada respon dekat dia balik satu yang mm. kedua yang dia complain dekat PBT adakah dia juga complain kepada Petronas kalau uh -huh. tak PBT tak notify Petronas ke mm. So adakah apa, apa kalau PBT tak buat apa-apa, oh obviously PBT is at fault. Betul. Kan? PBT sebab, is at fault lah. Sebab apa-apa sebab program tu dah dapat KM di PBT. Ya. Yeah. Kan? Memang Petronas, oh eh tu kan tak Petronas. Ya, hmm. yeah. tetapi Petronas apa-apa pun akan lies dengan PBT. Ya. Yeah. Sebab PBT yang akan bagi ground work dan sebagainya. So anda kata kalau benda-benda ni berlaku, orang kena cendekat PBT dahulu. Ya. Yeah. Dan basically macam yang kita tengok pun kan ada banyak information masuk. Sebagai contohnya, Uh, dikabarkan betapa yeah. permit untuk menjalankan kerja-kerja itu -kerja sebenarnya dah tamat lama. Yeah. Patutnya 8 Januari dah stop tapi yeah. dia buat pada 30 April bulan Mac. Kita tak yeah. tahu benda tu uh, adakah dibuat secara haram ataupun dibuat tak ada extension tapi tak biết siapa. Yeah. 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 Nombor duanya pasal kontraktor yang dikatakan telah disenarai hitamkan oleh CIDB. Yeah. So apa cerita sebenarnya viral? Apakah ini adakah ini merupakan masalah tata kelola kau apa? Ini tata keliwat. <laughs> okay uh, this is the thing lah. Uh, kita ni dah it's been quite a long long time. Kita ada PBT yang they don't really give a damn about mm. kita punya situasi tau kita ada <coughs> bunch of incompetent idiots mm. yeah incompetent idiots yang running PBT hmm ini betul-betul masalah hmm okay it's about time mayor is to be elected hmm bukan appointed by kerajaan negeri hmm okay bila dah appointed shit like this happen lah hmm okay Dan lepas tu diorang akan salahkan orang lain each other tapi what's happening is sekarang mm. ni PBT kena ambil state government kena ambil responsibility. Dia kena ambil tanggungjawab tu tanggungjawab juga. Tanggungjawab sebab orang dah complain Faiz. Hmm. Bukannya benda tu macam dibiarkan ke apa-apa yeah, ke. Ya, ini ini this is not out of the blue. Orang hmm. dah nak kata dia orang complain pasal bau gas. Dah sekian lama dah So sekarang ni bukan ini saja the question now Faiz. Hmm. Berapa banyak sebenarnya berapa jauh pipeline ni? Hmm. Adakah pipeline hanya di situ atau seluruh kawasan Selangor, KL? Hmm. Dan adakah ada komplain-komplain berkaitan dengan gas? Hmm. Yang orang diamkan selama ini. Yes, atau didiamkan. Yeah. Kita kan sekarang ni, kita nak kena demand satu-satu benda. Kita nak tahu berapa banyak pipeline, uh -huh. gas pipeline. Uh -huh. okay? Dan di kawasan mana? Dan di kawasan mana. Kita nak tahu apa dia punya mana. Macam juga uh, kita punya air pipe, air kita tahu dekat kawasan mana, kawasan mana, kawasan mana kan. Pipe utama semua sekali. Betul. So, kita nak tahu juga sekarang ni. Uh -huh. Benda yang berlaku tu adalah sangat-sangat dahsyat. Uh -huh. Can you imagine kalau berlaku dekat beberapa tempat lagi? Uh -huh. Kita, we have a right to know. Uh -huh. So sekarang ni, kerajaan tak uh, beritahu orang kita secara clear, oh you know what? Right? gas pipeline ni, ada dekat seluruh kawasan ini, ini, dan ini mm -hmm. it, we don't know, we might be living kat belakang, kita tak tahu mm -hmm. memanglah ada signboard, tapi kadang-kadang yeah. je ada -kadang, that signboard pun kalau dapat macam kes ni, uh. dia cabut signboard ke, dia randuk yeah. fagal ke kita tak tahu sebenarnya, kita fikirlah itu kawasan, maybe buat about other thing, macam pipe kan dia bukannya sikit-sikit, mm -hmm. so kita nak tahu kat kawasan mana ada mm -hmm. kita nak tahu sekarang ni kerajaan kena beri tahu satu mm -hmm. dan kita nak tahu jika kat kawasan tu pun ada juga complain contohnya mm -hmm. bau gas ke apa benda, contoh dia kan mm -hmm benda ni bukan main. -main. Mm -hmm. Dia melibatkan nyawa, mm -hmm. dia melibatkan apa ni harta benda. Yes. Contoh harta benda eh. Mm. Ni satu persoalan nak tanya kat kerajaan yang nak bagi compensation. Mm. Kau bagi compensation kepada house owner. Yes. Macam mana dengan tenant? Yes. Betul. Sebab apa nak responsible dekat tenant? Sebab di situ mesti ada penyewa. Ya. Yeah. Berapa banyak sebenarnya penyewa. Mm hmm. Kita dah nampak sebelum ni berlaku masa banjir Pak Is. Ya betul. Eh? Ha masa ya. Masa banjir kau nak bagi pada tuan rumah. Yang menyewa. Yang rosak harta benda tu penyewa. Rumah rosak tuan rumah. Ah hmm. atau benda rosak penyewa. Betul. How are you going to handle this? Betul. Bodoh sangat ke tak tahu yang ada kan. Kena tanyalah satu rumah ni. Eh rumah ni penu, uh, owner duduk ke ada penyewa? Sebab so, kadang-kadang ada setengah owner minta cakap tak sebut tapi ada setengah tak jujur. Ah. So so benda tu nak tolong siapa? Hmm. Bila musibah macam ni datang. Mhm. Kan? Ini sebenarnya satu uh, pengajaran pada kita. Hmm. Semua orang wajib tahu Faiz apa yang sedang berlaku sekarang. All these people must be made accountable. Hmm. Okay? Sepatutnya sekarang ni, by right right now, kan? Kalau betul diorang dah komplain, PBT ni dah pancong semua kepala-kepala, mm -hmm. out you go. Settlekan. Out you go. Mm Hah? -hmm. Ha? Datuk bandar ke? Apa jadah ke? Mm -hmm. Kan? Berambus. But speaking of which, mm. kita tak nampak kelibat menteri KBKT. <laughs> Sebab benda melibatkan TBT. Bukan kita nak kata, oh Papa Berry ni nak kaitkan DP. Tak. Sekarang ini, Men, dengan ialah menteri KPKT. Hmm. Benda ini memang berkait dapat dengan dia. Satu isu perubahan, macam tu hmm. Wifan cakap tadi. Nombor isu kerajaan tempatan. Hmm. Kedua-duanya memang directly bawah dengan komen. Kita, sedar Keraja tak, kerajaan, benda. kerajaan, ini bila time in time of crisis, semua akan keluarkan kenyataan bodoh. Ah. semua hmm. akan lari hmm. daripada situ. Hmm. okay? Tengok contoh Wong Cheng. Hmm. Kenyataan Wong Cheng itu Aduh. adalah satu kenyataan paling bodoh. Pernah dia nampak. kata, oh bukan kawasan saya. Banan again, kan? Banan again, uh, Pakatan Harapan mana ada yang bijak. Tengoklah Perdana Menteri dia. Allah Perdana Menteri Allah. orang Allah. macam tu boleh naik jadi Perdana Menteri. Uh -huh. Boleh jadi Ketua Pakatan Harapan. What do you expect? Mm, of course ni. lah kan. Yang the less, less stupid akan naik ke atas. Yang lebih bawah tu lagi lah teruk. Itulah masalahnya. Uh. Tapi itulah. Menyebut tentang kenyataan-kenyataan yang tak bijak ni kan. Mm. Ada, kita nampak tendensi, mm. terutamanya dia sendiri anak-anak papa lah kan, mm. Mm. yang ada, yang wali, -wali selalu gelarkan wali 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 Ya, wali-wali-wali-wali. Okey, sekejap, sekejap. Ah. Uh kita, kita side tak siap boleh? Ah, siap boleh. Okey. Kalau anak-anak anak-anak penyokong-penyokong ni kita panggil wali-wali wat, wali wati. Ha. Lebai punya penyokong kita panggil walaon. Ha. Amno punya Amno totok yang menyokong Zahid semua sekali kita panggil apa? Kita waladap kan? Tak, wata <laughs> Astagfirullahalazim. <laughs> <laughs> wata Sebab so, sekarang ramai viewer kau ramai. Eh, satu ambil lah kesempatan <coughs> ni eh. Ah uh, ni penyokong-penyokong <coughs> totok Amno kita panggil dia wata Okay, okay, sambung. Alright. Mm. So, menyebut tentang kenyataan yang korang bijak. Mm. So, kita nampak tendensi mereka ini, YVRL, mm. seolah-olah macam mempersalahkan pertolongan semata-mata mm. dan enggan untuk menerima hakikat betapa ada pihak ketiga, dalam kes ini, kontraktor mm. dan juga pemaju mm. yang sebenarnya terlibat secara langsung terhadap perkara itu. Sampailah, sampai hari ini KP Selangor dah keluarkan kenyataan, memang berlaku kerja-kerja pengembangan di atas tanah resort tersebut. 30 mm. meter sahaja dari kawasan ground mm. impact. Mm. So, nak tanya YVRL, pada pandangan YVRL mm. kan, kenapa dia orang macam bertungkus rumus macam tak nak langsung kita sentuh tentang kontrak terpengaruh majlis? kita ini. kena tanya dulu berapa banyak kontraktor ni bayar ha. untuk beli-beli table-table dinner DAP punya event uh, bayar untuk beli-beli table uh, dinner PKR hmm. bayar untuk beli table dinner Amanah hmm. that's the right question to us oh tu, tu soalan dia lah uh, that's the right question okay uh, uh, DAP punya fundraising kau beli berapa banyak table ni syarikat ni hmm. kau beli berapa bayar berapa ribu 30,000, 40,000, 50,000 hmm for example lah tu soalan lah soalan eh ah, for example okay. lah uh -huh. question yang kita kena tanyalah legit hmm. question kita kena tanya betul sebab mereka macam bertampar ber ber ia, ia sangat nak menyalahkan Petronas hmm. sampai bila kita minta agar pihak berkuasa tolong dedahkan pemaju hmm. mereka marah senang senang it is easy menyalahkan Petronas is equivalent to kerajaan yang akan ambil and then they think that menyalahkan Petronas is sentiment dia orang tak akan marah sangat hmm okay sebab Petronas ni adalah hak rakyat yes so mungkin dia akan tak marah sangat tetapi kalau the real culprit keluar hmm orang akan mengamuk mm -hmm. so i think they trying to do that lah untuk apa ni uh, sentiment dia nak control narrative tu. So sekarang ini polis dah sahkan kerja-kerja pemerikan ada berlaku mm. kan dan kita pun dah tahu terbukti dekat lamanya banyak orang sharekan tentang mm. Manchester saya cakap tadi, pertamanya permit dia dah dah, dah damat mm. kan kita tak nampak pun ada extension mm. yang keduanya contractor itu pun dah blacklist mm. so kita just harap je lah pihak polis betul-betul siasat benda tu sampai tuntas nak apa tu nak pastikan yang diorang ni semuanya dihadapkan muka kepada kalian tapi itulah sekarang ini apa selepas ini viral pada pada viral what will happen next after this nothing nothing eh nothing then there will be a next big cycle news new cycle tengoklah kan kalau tak until today rasanya hmm. kita akan penuh dengan cycle news of abang belon yes okay then lepas abang belon wah Then suddenly benda ni berlaku Abang Belum punya kes Sebelum tu kuil Ya sebelum tu kuil So it's gonna be One big cycle uh, New cycle after another Sebab tu lah orang ni kan uh, bini Papa Barry They don't give a damn Eh What big big thing happen Big thing I mean I don't give a shit 2-3 uh, uh -huh. hari nanti Keluarlah pula berita lain 2-3 uh -huh. hari lagi Keluarlah berita lain Betul lah sebab tu dong kata kita mudah lupa hmm lagi mudah lupa kan tu masalahnya ha. tapi itulah dia tuan-tuan sekalian sekarang ini yang utamanya lah walaupun mungkin ada pihak mengatakan bahawa rakyat right Malaysia ini mudah lupa insyaAllah kami tidak akan lupa kami akan terus menyampaikan kepada anda berita-berita terkini dan juga ulasan-ulasan kami hmm. berkenaan apa yang berlaku dekat dalam negara kita ini secara berimbang betul berimbang maksudnya apa hmm. maksudnya kalau kerajaan buat hal kita hentam pembangkang hmm. buat hal kita kutuk betul. juga betul dan sekali lagi kita ingatkan penyokong-penyokong hmm. Anwar waliwat waliwati hmm. penyokong Lebai walauun hmm penyokong-penyokong Ahmno -penyokong Toto sekarang ni wata dah telur tuk -tuk. Jadi apa-apa pun Toto sekalian <laughs> minta maaf lah ya. Dia sebenarnya tang geram Toto tak. Dia tang geram sejak bulan Ramadan dah itu dia tang geram. So kali ni lepas geram lah tak apa. Hmm. Tapi sekarang ni apa yang boleh saya katakan? Sekarang apa yang diperkatakan oleh netizen hmm. berkenaan dengan kewujudan kerja-kerja sama ada sanction hmm. atau unsanction dekat Tamparak hmm. itu memang berlaku. Apa yang saya cakap dan rakan-rakan lain -rakan semua cakap memang betul terbukti tepat dan sekarang ini kita tunggu dan lihat adakah pihak berkuasa akan menyesat dengan setuntas-tuntasnya berkenaan dakwaan-dakwaan -da betapa berlakunya foul play dekat perkara ini yep. bukan untuk kami yep. bukan untuk politik Malaysia apa yep. tetapi untuk penduduk Putra Heights macam Abang Razali yang merupakan orang yang pernah dibantu oleh di negara itu kan ya yeah. untuk orang seperti itu kenapa? kerana sekarang ini mereka sudah tinggal seles pinggang tetapi menyebut tentang seles pinggang satu kenyataan yang saya kira macam agak kurang cedik juga dari kerajaan. Dia kata pekerja-pekerja kerajaan boleh work from home dekat Putra Work from home macam mana kalau home dah tak ada? Itu masalahnya kan? Sejak bila kerajaan ini cedik? Hmm, itulah dia. Tapi apa-apa pun yang paling utama tuan-tuan sekalian Kepada anda yang masih lagi hendak mempertahankan Oh jangan salahkan orang lain Tunggu siasatan Jangan petik nombor kontraktor Nanti kena sama sebagainya Saya nak Tok Adi tanyakan soalan ni Pada anda Kalau anda boleh jawablah.